Hai, hari ni aku nak buat nasi goreng rice cooker sebab bawang kisah aku dah besar, habis. Bawang putih, belacan, cili padi merah, cili padi hijau, telur 2 biji. Okay, ni semua kita blender kecuali telur. Blender je, blender hancur. Dah panas, so kita masukkan lada. Tak semukan sebab pedas. Kita tengok dulu. Lepas kita tekan, lepas tu kita tekan kok. Lagi tak boleh. Nah, tunggu sekejap lagi lah apa boleh tekan. Lada ni dulu, sebab dia tengah panas lagi. Kok. Makan je lah. Dia dah kurang menggelegak, so dah boleh tekan kot. Jom kita cuba. Okey. So nanti dia akan garing lah. Makan korang. Bye.